Bismillahirrahmanirrahim Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Alhamdulillah tuan-tuan dan -tuan, puan-puan ya, Malam ni ya, bersama saya Muhammad Ridwan Tan Dalam channel Nasihat Mu'alaf Bersama di sebelah saya sini Iaitu Al-Fadhil Ustaz Anafia An Malik Tapi sebelum itu Okey mari kita mula uh, kita ambil barakah sikit mari kita sama-sama untuk mulakan uh, majlis kita pada malam ini dengan bacaan umul kita al-Fatihah. <Sit ja Principal> أعوذ بالله <tous deux> <adultos> من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين الحمد لله أستاذ سيمين تأيزين الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم قال رحم اشرح لي صدري ويسر لي أمري وحلو الأقادة من لساني يقه قولي أما بعد الحمد لله الحمد لله تونتون ya bersama dengan kita pada malam ini ya terima kasih kerana bersama kita pada malam ini dalam uh, program The Dean Talk Nasihat Muallaf iaitu tajuk yang kita bawakan kepada tuan-tuan dan puan-puan semua iaitu Islam agama jaga tepikan orang ha betul ke tidak dan Uh, program ini dibawakan khas daripada secara langsung daripada Facebook Live nasihat muallaf dan juga live daripada page Ustaz Hanafi ya yeah, insyaallah dan bersama dengan kita pada malam ini uh, bersama dengan kita pada malam ini kalau tidak ada beliau maka tidaklah ada program kita pada malam ini iaitu Al Fadhil uh, Al Fathil Ustaz Hanafi Abdul Malik apa khabar Ustaz Alhamdulillah sihat ya. Alhamdulillah. Ustaz tengok apa ber apa? Bertenaga malam ni. Alhamdulillah kan berseri-seri. Kan saya duk follow juga apa ustaz punya live setiap hari selepas subuh. Taklah setiap hari follow kan. Tapi duk follow juga ustaz. Saya dah saya saya dah berangan-angan lama dah ustaz. Kalau satu hari nanti saya dapatlah live bersama ustaz ni alhamdulillah. Haini Allah Allah apa Allah makbulkan doa saya Ustaz ya. Betul Ustaz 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 jap Ustaz jap Saya rasa uh, Suara Ustaz tak dengar jap jap Ada masalah setting technical jap eh Jap Ustaz Allah Minta maaf minta maaf Jap eh <coughs> komplain orang nanti tak dengar suara ustaz. Alhamdulillah. Oh, ustaz, tu dah Sazali. Dah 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 dah. Dah keluar dah. Okey, okey dah ustaz. Alright. Boleh, alhamdulillah. Baik, alhamdulillah. Saya kena buka juga. Okey, ustaz dah dengar suara ustaz. Apa khabar ustaz? Alhamdulillah. Alhamdulillah, alhamdulillah sihat. dah, sihat, alhamdulillah. <tuh> Uh, itulah tadi saya kata tadi kan Dah berangan-angan lama dah Nak ber, ber live, ataupun Berbual bicara bersama Ustaz kan Saya biasanya, biasanya kalau saya duduk live kan Bual bicara Saya tak nervous sangat tapi hari ni Bersama Ustaz Anafiah balik ni dia ada Dia ada satu Orang kata macam aneh Aura-aura dia buat kita Gementar-gementar apapun, apapun Muhammad Ridwan Tan Ni sahabat nama ha. saya <laughs> kita biasa jumpa di masjid masjid uh, Sultan Iskandar, Sultan Iskandar Shah Betul, Sat. di Bandar Datu On Johor Bahru. Da Johor Bahru. Alhamdulillah. Ya. Masjid tu memang cantik, sophisticated dan orang yang menyerikan masjid tu ni lah. Ni. Kita ni. <laughs> uh, eh? Uh, Ustaz Muhammad Ridwan Tan. Alhamdulillah. Kongsi Si Kongsi Chai, Kong Si Fa Chai, Kong kalau kita <laughs> lihat di belakang Ustaz, ha inilah apa hiasan, hiasan raya ni, hiasan raya kita dah bagi ada mood raya Cina sikit. Kan? Kita nak bagi ada mood raya Cina sikit, apa nama uh, tapi since dah raya Cina kan? Raya Cina yes, bagi dulu lah minta izin saya bagi dulu sedikit ucapan. Okay. Dalam uh, apa ucapan raya bahasa Cina. Cina Uh, ha, boleh, boleh Okey kepada sahabat-sahabat yang menyambut, saya ada ramai follower daripada kalangan mualaf ni. So alhamdulillah. Sahabat, sahabat yang menyambut apa tahun baru Cina, saya kami ucapkan ya, kami ucapkan selamat tahun baru Cina kepada tuan-tuan dan -tuan, puan-puan semua. Yang paling penting kita stay safe, kita stay healthy. Saya cakap dalam bahasa Mandarin sikit. Ha, koi brothers and sisters, 大家晚上好. 那么今天呢，非常荣幸，我们可以跟这个我们的乌撒阿拿菲在一起。那么在此呢，想恭祝借此机会恭祝各位新年快乐，恭喜发财，万事如意，好、哦、年年有余。希望大家身体都健康，应下哦，塞。啊，先读啦，塞。OK，先听个 comment 度噜，咁 salamualaikum semua，嘛，怎么阿你又想写 comment 呢？哦、okay. uh，写、huh. 啊，OK。 Kita tengok dulu. Okey, alhamdulillah. Baik, kita terus pergi ke topik Ustaz. Tapi sebelum kita masuk oh. topik, tuan-tuan dan -tuan, puan, saya rasa saya tak perlu nak kenalkan uh, Ustaz Anafi. Ustaz Anafi ah kan yang tuan-tuan puan kenal, Ustaz. Yang orang tuan-tuan puan tak kenal tu saya sebenarnya. Kan? Jadi seperti yang kita ketahui, ya Ustaz Anafi atau Ustaz Anafia, ya seorang cancer fighter Ustaz. Seorang cancer fighter. Boleh tak saya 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 cakap juga apa sedikit yang terjadi pada Ustaz pada bulan Januari yang lepas ni? Baru-baru. Ya, yeah, kan? Boleh. Kan? Ustaz Hanafiah bukan sahaja seorang cancer fighter yang seperti yang kita tahu. Ustaz Hanafiah juga seorang COVID fighter. Kan? Uh, jadi mungkin mungkin Ustaz boleh uh, kita ambil kesempatan ni kan sebab COVID ni dia bukan benda main-main Mungkin Ustaz tuan. boleh kongsikan sedikit pengalaman dan apa yang kita nasihat kepada, tuan -tuan, puan -puan, kepada penonton kita Supaya kita sama-sama berjaga-jaga Ustaz Okey. Alhamdulillah terima kasih Ustaz Ridwan Tan Alhamdulillah saya sangat berbesar hati kerana diberi peluang untuk bergandingan dengan beliau Pada saya beliau antara penggerak utama kemakmuran masjid Uh, Sultan Iskandar Bandar Dato On Bandar On ah uh, da Bandar Dato On JB dan keduanya saya pernah melihat dia bertungkul lumus bagaimana menguruskan sebuah uh, program yang berbuka puasa dengan kaum lain agama lain di dalam masjid uh, dan alhamdulillah dapat liputan meluas. Seramai 500 orang non muslim datang berbuka puasa pada hari tersebut itu record. Saya dah cakap lebih kurang dalam 9 10 tahun yang lalu betapa pentingnya menjemput orang bukan Islam berbuka puasa sama-sama. Pada saya dia tunggak utamalah. Dan kemudiannya ada di apa? Ridwan ada apa? Dekat masjid tu ada Gallery, apa? Ada, ada Islamic Gallery, Information uh, Islamic Information Center Itu pun oh, luar biasa. Ramai dah yang bukan Islam datang dan belajar dan uh, apa berkenalan dengan agama Islam di sana. Alhamdulillah sekarang ni uh, Bila nak cerita Januari 9 Januari satu Saya uh, terkena Covid lah Bila ha, tu terkena Covid Saya kemudiannya Quarantinkan diri selama 14 hari Alhamdulillah mula-mula saya kena Kepala saya amat sakit Apa yang saya lihat dalam dunia ni Silau keputih-putih tapi saya ni dah biasa uh, sakit. Jadi kita ni melawan lah. Melawan, melawan. Ingatkan demam, sakit kepala biasa. Saya pergi pergi ke lagi, pergi apa lagi. Tapi Alhamdulillah saya tidak membawa dan menjangkiti orang lain. Dan kemudiannya saya, isteri saya, anak saya yang sulung dan anak yang bongsu uh, di rumah kita korantinkan diri. Saya sah 13 Eh bila dia buat uh, ujian tersebut saya pergi hospital swasta dan didapati memang saya uh, positif covid begitu juga dengan isteri dan anak saya yang sulung dan juga oh, anak ayo. saya yang bongsu yang nombor 9. Alhamdulillah saya lalui Quarantine dan kemudiannya kita tetap beramal, beramal beramal, beramal, beramal doa lagi kuat amal kita ketika kita sakit. Kalaulah sakit itu menyebabkan kita dekat pada Allah itu nikmat. Kalau kalaulah kesenangan, kekayaan, glamour, popular, kuasa, segala yang ada dalam dunia ni menjauhkan kita daripada Allah, itu adalah musibah terhadap iman kita. Wallahu a'lam. Ha. Hmm. Dah cukup lah tu ya eh? Jadi kalau ya, untuk ya. macam orang nak jaga SOP apa sekarang ustaz ada apa nasihat tak nak bagi ustaz. Saya kata jaga SOP yang telah ditetapkan oleh Kementerian Kesihatan hmm. eh dan jaga juga SOP Allah Taala. Ada orang ikut SOP Kementerian Kesihatan eh tapi dia tidak ikut SOP yang Allah tetapkan. Yang Allah dah larang jangan buat hmm. eh arak, judi aurat, dedah aurat, menyakiti orang lain, rasuah dan benda-benda yang tak baik Allah dah larang jangan buat sebab itu SOP Islam ni pun ada SOP ha, jadi ikutlah Islam insyaAllah selamat dunia akhirat Wallahu alam. Alhamdulillah terima kasih banyak Ustaz. Ustaz malam ni kita sembang santai sebenarnya kita tak ada panel siapa-siapa pun kita sembang ha -ha. santai kan Islam Aha, Islam ini sebuah agama yang jaga tepikan uang. Apa kaitan di antara dua ini? Sebab kalau biasa kita dengar aa, masyarakat ataupun kita sendiasalah dengar jangan jaga kain uang, jangan jaga tepikan uang. Tak kiralah Melayu ke Cina ke India ke, selalu kita cakap itu itu orang punya hal. Kan kalau Cina dia kata itu dia dia punya hal. Kita jangan kacau. Kita jaga diri kita sendiri. Kan, uh -huh. ha, kita selalu dengar. Tapi padahal Islam menyuruh kita dia macam bercanggah pula. Sedangkan ajaran Islam itu menuntut supaya kita menjaga hak orang lain. Kita mengambil tahu saudara kita. Kita mengambil tahu apa keadaan apa uh, umat manusia tak kiralah dia Islam ke dia tidak Islam asalkan contoh kalau dia jiran dia mempunyai hak kita mem, uh, dia mempunyai hak ke atas kita kan hmm. jadi tapi apa <coughs> Contoh kalau kat sini kan Saya ada salin satu lah Dalam surah An-Nisa ayat 36 ya, yeah, Maksudnya sembahlah Allah jangan, Janganlah kamu mensekutukannya Dengan sesuatu pun Dan berbuat baiklah kepada kedua ibu bapa kamu saudara, Sanak saudara Anak-anak yatim Dan orang-orang miskin Jiran dekat dan jiran jauh Surah An-Nisa ayat 36 kan, Sembahan dia Tapi apa yang terjadi pada hari ini Ustaz Kalau kita lihat mm -hmm. Kita bukan men, minta maaf ya, saya guna uh, perkataan yang kita bukan menjaga tepi kain orang tetapi minta maaf eh ya, saya sebut sekali eh ya, tetapi kita menyelak kain orang Ya, itu berbezanya. K kalau kita jaga tepikan orang, bila sesuatu apa ada kain orang terangkat sikit, kita tegur dia. Eh, kain, kain awak terangkat lah. Boleh turunkan balik tak? Tapi Wah. yang terjadi adalah kita menyelak. Kita ambil gambar, kita post dekat Facebook. Ah ha, itu. Jadi, apa macam mana apa Ustaz komen berkaitan dengan hal ni Ustaz? Okey. Dia ada satu firman Allah SWT yang berbunyi, A'udzubillahimlashaytanirajim. Hmm kuntum khaira ummati ukhrijat lin nas ta'muru nabil ma'ruf wa tanhaw 'anil munkar wa tu'minuna billah yang pertama kita ni dijadikan sebaik-baik umat menyeru kepada kebaikan mencegah kemungkaran dan mengajak orang beriman kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. So dekat situ kita sebaik umat yang pertama menyeru kepada kebaikan. Mengajar orang lain kepada Islam. Menyembah Allah yang esa. Meninggalkan pahala. Dan kemudiannya mengajar orang kepada kebaikan. Hidup beragama Islam. Yang kedua dia mencegah kemungkaran. Kemungkaran bukan sekadar kejahatan. Tapi kemungkaran juga ketidakbenaran dan juga last sekali adalah beriman kepada Allah mengajak ibu dan ayah kita, sanak saudara kita beriman pada Allah. So dua, dua tu maksudnya ya, tiga tiga elemen ini maksudnya kita mengajak menjaga tepi kain orang, ajak orang kepada Allah taala. Dalam bahasa mudah mengajak dalam bahasa Arab dakwah. Dalam bahasa Arab mengajak itu dakwah. Eh, dakwah, ajak orang pada Islam. Tapi bila ditanya pada saya Islam agama menjaga tepi kain orang tepat. Tetapi Islam tidak mengajar menjaga dalam kain orang. Hmm. Dalam kain tak payah tengok. Faham eh? Ajak orang pada baik. Orang ni makan ke tidak? Pakai miskin gelandangan ni kenapa hidup dia susah? Ada tak orang susah yang layak terima zakat? Ada tak orang yang belum Islam tetapi yang yang belum Islam tetapi uh, nak ke Islam kita bantu. Ada tak yang bukan Islam susah Ada tak kita cuba ban? Bantu antara Satu sama lain ha, Itu yang Kita nak lakukan Tuan-tuan dan puan-puan Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah Jom pujuk hati kita Supaya jadi Orang-orang yang menjadi Umat yang terbaik Menyeru kepada kebaikan Mencegah kemungkaran Cegah kemungkaran ni pun dia ada satu benda yang penting. Bila kita cegah kemungkaran, kita nak orang buat baik dan jangan buat jahat. Sebab tu ada orang kita ajak kepada kebaikan dia tak nak. Jadi cegah daripada melakukan kemungkaran, daripada melakukan dosa-dosa besar. Lama-lama contohnya PKP. PKP Masya Allah Hebatnya PKP ni Luar biasa ni PKP ni Dia mencegah kemukaran Kawan-kawan saya dulu Yang mengambil dadah Disebabkan PKP MCU 1 dan 2 Masya Allah Berhenti mengambil dadah Sebab tu Nak mencegah kemukaran Bila kamu melihat Seseorang itu melakukan dosa Ataupun maksiat Ataupun ketidakbetulan Maka cegahlah Cegah dengan tanganmu, kalau tak mampu dengan lisanmu, kalau tak mampu membenci dalam hati, benci dalam hati bukan pada orang yang melakukan dosa tersebut, tetapi benci dalam hati perbuatan dosa yang dilakukan oleh orang tersebut. Ha, itu benci dan doa supaya dia berubah. Yang ketiga, menyeru manusia beriman pada Allah. So itulah kisah bagaimana Rasulullah SAW berdakwah menjaga tepi kain orang supaya orang-orang ini tidak masuk neraka. Wallahu alam. Sebelum saya berhenti dalam definasi tajuk ini, saya nak jaga tepi kain moderator kita malam ni apa, uh, Muhammad Ridwan Tan Bilakah Ridwan dapat hidayah Islam Hidayah Allah dan memeluk Islam Cerita sikit dalam belakang Semua oh, ni follower-follower follower saya Allah ha, follower follower Allah. saya ni nak tahu juga siapa yang handsome malam ni. Allah ni tengok muka muka <laughs> macam Melayu. Kan? Muka muka macam Melayu cakap Melayu fasih. Eh? Fasa yang Azat Tentang belakang tu ha. Ha, tu Cerita sikit Tuan <laughs> Baik, dia dia kalau orang dengar tu dia tu orang dah tahu dah datang daripada mana kan Datang daripada uh -huh. utara lah kan uh -huh. uh, Saya, okey, saya perkenalkan diri sikit Nama saya Muhammad dari Duan Tan bin Abdullah uh, uh -huh. Memeluk Islam 9 tahun lebih dekat 10 tahun tak sampai uh, uh -huh. Berasal daripada Kedah Sekarang menetap di uh -huh. Johor kan Jadi Uh, jadi sejak memeluk agama Islam uh, nak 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 kongsi pasal cerita apa kita cerita pasal Sekejap. orang lain pandai nak pilih, nak cerita sini Sekejap kejap uh -huh. siapa yang mengetuk hatimu ridwan tan oh, Meluk okay. Islam ha uh. dan apakah yeah. yang mengetuk hatimu siapakah yang menjaya Jaga tepi kamu akhirnya kamu melu Islam ah itu tak tahu. Ah, jangan jaga tepi kain. Yang mengetuk hati itu hakikatnya ah. adalah Allah swt. Sebab Masyarakat. Allah apabila memberikan hidayah kepada memilih seseorang untuk memberikan hidayah kepada dia itu Allah dah tetapkan sejak azali lagi. Siapa yeah. sahaja mualaf yang sedang menonton ini pasti anda akan terfikir, kan? kita yang menerima hidayah ni Allah dah pelihara kita Allah dah sediakan jalan bagi kita contoh macam daripada kecil contoh pada saya daripada kecil uh, dah dah berfikir-fikir mungkin saya berasal daripada keluarga yang agak susah kena kerja apa semua kan daripada kecil dah fikir kenapa saya wujud dalam dunia ni atas tujuan apa saya diciptakan banyak eh kalau nak cerita tak habis lah kan uh, sebab main highlight kita malam ni Ustaz Ustaz kan jadi banyak persoalan yang tak dapat dijawab tapi sampai ada orang yang jaga tepi kain Sampai saya dah Siapa umur 19 tahun Masa tu saya masuk Siapa ke Saya masuk Aha. ke maktab perguruan Dia ada dua fasa Fasa yang pertama Masa saya masuk ke maktab perguruan pada umur 19 tahun saya banyak berkawan dengan abang-abang Daripada KPLI KPLI ni khusus perguruan lepasan ijazah So mereka ni banyak yang great Dalam pengajian Islam Usuluddin Syairah sebagainya Yang nak jadi cikgu Daripada UKM Daripada UM Daripada UIA sebagainya Dan saya banyak berkawan dengan mereka Mereka ni Saya tengok Nampak ni Orang Islam ni Dia ada satu sifat yang Orang yang jaga agama ni Dia tenang je So kita muda, kita penuh dengan semangat, kita penuh semangat. Saya fikir macam mana saya nak jadi macam mereka. Kan? Lepas tu aa, sampai dan banyak persoalan yang saya tak dapat jawab masa kecil, kan? Allah satu hari, satu hari tu Allah buka mulut saya, saya bertanya dengan seorang abang ni, saya ingat lagi nama dia Mujibur Rahman. Sekarang ni ada dekat Kelantan. Hmm. <tuh> saya bertanya kepada dia, siapa yang cipta dunia ini? Siapa yang mencipta manusia? Dengan senang Islam, senang yang mencipta alam semesta ini Allah dia bagi logik akal yang Tuhan kepada kita semua tak kira Islam tak Islam hidup tak hidup adalah Allah swt kan jadi dan diterangkan lagi dengan sedikit ayat Quran jadi benda tu dia terklik saya logik akal saya terus tangkap bila tangkap saya dah mulai uh, apa uh, mengkaji tentang Islam apa semua akhirnya saya nekat memeluk agama Islam pada umur 19 tahun nama oh munafik nama fikir siap dah ridwan masa tu ridwan tan tapi panjang ceritanya tertangguh-tangguh tertangguh-tangguh sampai saya umur uh, 26 tahun saya berhijrah ke Selangor di sanalah saya berjumpa seorang abang uh, bekerja sedikit untuk dia masa tu And then, uh, apa, hidup tengah down Tiba-tiba, uh, uh, saya tercerita bersama dengan abang ni Saya kata, bang sebenarnya Sebenarnya dulu saya pernah nak masuk Islam Tapi tak jadi lagi uh, Dia tanyalah kenapa Pungpung, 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 cita semua. Lepas tu dia kata, ah, nak masuk Islam senang je Abang bawa kamu pergi pejabat agama uh, Pendek cerita macam tu lah Kalau kata, saya kata, kalau macam tu Boleh lah Dia kata, betul ke? Betul lah tu, minggu depan tu dia bawa saya pergi pejabat agama. Masuklah Islam. Alhamdulillah. Lebih kurang lah, lebih kurang. Secara ringkas ni. <laughs> okay. Terima kasih Ridwan Tan. Dan mudahan ada yang belum Islam. Bila dengar perkongsian Ridwan Tan, Masya Allah akhirnya memeluk Islam. Lebih ramai yang bukan Islam memeluk Islam. Ataupun belum Islam Memeluk Islam selepas mendengar Perkongsian daripada Ridwan Tan Wallahualam Tapi Ustaz, cuma satu perkara lah Bila kita dah masuk Islam, dua perkara yang saya rasa Amat penting, Ya mungkin ada ramai Dari kalangan sahabat mu'alaf kita Yang pertama, <laughs> bila kita dah masuk Islam Kita kena cari ilmu Kita kena kenal Allah Kita kena cari ilmu Yang keduanya, kita kena pastikan Kita sentiasa berada dalam suasana Saya Alhamdulillah Sebab Allah letak saya dalam suasana itulah itu yang saya agak bersyukur sangat. Itu Ustaz. Betul. Okey. Kalau macam tu, mula-mula daripada cerita yang dilakukan, yang diceritakan oleh Ridwan Tan, ada orang jaga tepi kain Ridwan dengan menjawab soalan Ridwan tanya siapa yang jadikan langit siapa yang jadikan bumi nama abang tu adalah Betul. Mujibur Rahman Betul. So bagaimana Dengan ramai-ramai orang Tiba-tiba Mujibur Rahman Ini mudah Didekati oleh Ridwan Tak lain dan tak bukan Orang Islam hari ini Kena ada Satu sifat Pertama, akhlak yang baik Orang Betul, yang belum Islam Dia tak pandang seremban Korang bersamanya dia tak pandang jubah kau labuh mana. Dia tak pandang tahajud kau kuat mana. Dia takkan pandang kau punya tawaduk macam mana. Dia takkan pandang. Dia akan pandang satu. Bila kita buat sesuatu, kita buat dengan betul dan tepat. Ciri pertama, sidik. Orang akan pandang sidik. Bila dibagi tugas sebagai seorang guru, dia jadi guru yang baik. Guru yang excellent. Diberi tugas sebagai seorang pekerja. Pekerja yang baik. Juga plus tenang. Tadi Ridwan cerita tenang. Bila diberi tugas jadi pemimpin. Jadi pemimpin yang baik. Malah terbaik dengan tenang. Yang keempat. Bila diberi tugas sebagai seorang pe, apa, perniaga perniaga yang jujur perniaga yang benar perniaga yang baik dia takkan ambil kesempatan dan seterusnya jadi apa pun orang Islam ni jadi apa pun Simpulnya dia akhlak yang baik laqad qadalakum fi rasulillahi uswatun hasanah pada diri nabi tu adalah sebaik baik tuntunan, tuntunan. ni kena tunjuk akhlak yang ditampilkan di depan. Pameran diri. So kita sebagai seorang Islam, janganlah jadi orang bila diberi kuasa, rasuah, bila diberi kerja, hianat, malas, mengulur. Sebab tu ramai orang kalau dia tengoklah perangai orang Melayu Islam. Dia tak jadi. <gulakan> Tetapi bila dia mencari Tuhan, dan mencari kebenaran Akhirnya dia jatuh cinta Sebab Islam Adalah agama yang benar Jadi orang Islam Kena jaga Tepi kain orang Macam Ustaz Abid Liu buat Dia jaga tepi kain orang Macam ramailah Ustaz uh, Pengarah Jawi buat Datuk Bapak Macam ramailah ramai Datuk Ustaz Tidur NGO-NGO Islam bila kita ambil berat pasal orang miskin, eh? menjadi orang miskin, ada ucapan seorang uh, ayah kepada khalifah Omar Abdul Aziz. Dia kata, aku akan pergi. Ketika dia sakit, aku akan pergi. Wahai Omar Abdul Aziz, sekiranya kau nak dapat negara yang kau pimpin ini, menjadi negara yang makmur, kau mesti dapat pertolongan daripada Allah. Apakah pertolongan daripada Allah? Bagaimana ayah aku ingin mendapatnya? Sekiranya kau ingin mendapat pertolongan daripada Allah, wahai Omar, satu, engkau kena menjaga fakir miskin dalam negara. Lantas Omar Abdul Aziz dengan sifat amanah, akhlak, amanah, berpegang pada wasiat ayah dia turun ke lapangan dan mengeluarkan duit daripada baitul mal agihkan kepada fakir miskin untuk bertenak, bertani dan berniaga bukan bagi makan mesti bagi ilmu bertenak, bertani dan berniaga akhirnya orang-orang yang uh, Islam ni selepas dua tahun tahun pertama Baitul Mal mengagihkan sebanyak 10,000 orang fakir miskin bertenak, bertani niaga. Dia bagi modal. Dia hapuskan hutang, dia bagi modal. Dan kemudiannya, tahun kedua penambahan orang membayar zakat. Zakat dah ada dah. Tapi pemandah penambahan orang membayar zakat dah ada tambah 10,000 orang. Sebab yang miskin tadi bertenak, bertani niaga jadi kaya. Jadi orang bayar zakat. Dan zakat tahun kedua itu telah diagihkan kepada seratus ribu orang fakir miskin. Dan masalah kemiskinan dapat dibasmi pada tahun kedua. Tahun ketiga lah jadi masalah besar kepada Khalifah Omar Abdul Aziz. Selepas duit baitul mal dia agih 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 duit zakat dia agih agih agihkan Apa berlaku tahun ketiga? Masalah besar kerana tidak ada lagi fakir miskin di kalangan orang Islam. Kerana orang Islam telah berniaga, bertenak dan bertani. Juga diberi ilmu, dah keluar daripada kepompong kemiskinan. Tahun ketiga itu, apa yang berlaku? Omar Abdul Aziz mengeluarkan fatwa. Nah Ini eh, dua fatwa penting Omar Abdul Aziz. Pertama, zakat tidak semestinya bayar dengan makanan aksasi tetapi boleh dibayar dengan wang ringgit ataupun uh, mata wang. Yang kedua tuan-tuan Omar Abdul Aziz kata zakat juga boleh diberikan kepada yang bukan Islam dengan tiga perkara. Pertama niat dakwah. Yang kedua mesti dia fakir dan dia miskin dan dia tidaklah kafir zimmi. Eh, kafir Uh, dia mesti kafir zimi, kafir yang menerim, yang tidak menentang Islam. Faham dah? Eh? So, apa berlaku selepas itu diberikan zakat ini kebantuan kepada yang bukan Islam, diberi ilmu, diberi bertanak, diberi tani, dan apa berlaku? Akhirnya, seluruh uh, empire Islam tersebut yang bukan Islam memeluk Islam sehingga satu peristiwa yang luar biasa berlaku apa dia negara-negara kecil di tepi-tepi empire itu semuanya memeluk Islam kerana jatuh cinta dengan ekonomi ciptaan Allah dan keadilan pemimpin yang menunjukkan akhlak Islam ini mengambil berat bukan walaupun pada yang bukan Islam Tentu ada perempuan muslimi dan muslimat yang dirahmati Allah. Menjaga tepi kain adalah menjaga kebajikan. Dah makan belum? Macam mana sepanjang PKP ni? Ambil berat. Menjaga tepi kain adalah akhlak yang mulia. Yang ada dalam Islam. How are you today? Are you in hungry? How bad? Did you eat yet or not? Tanya khabar. If anybody in your house sick, can we help you? Itu kaedah. Tunjuk akhlak dulu. Sebab tu apa yang Muhammad Ridwan Tan buat Ustaz sokong 100% Dan ustaz happy Ustaz doakan Riduan masuk ke syurga Sebab Amin. apa? Allah Sebab Allah. Mengajak orang bukan Islam Datang ke masjid Dan berbuka puasa di masjid Ustaz cerita satu hal Ustaz pernah dicerah dulu Ustaz cerita Sepanjang Ramadan Jemputlah jiran-jiran kita Yang belum Islam Berbuka puasa sama-sama Buka puasa buat meja bulat, buat meja bulat, buat meja bulat. Semua meja bulat depan tu kita bagi layanan VIP. Ada 30 orang bukan Islam datang berbuka puasa dan kebetulan saya bagi tazkirah sebelum berbuka puasa. Minggu pertama, minggu kedua, minggu ketiga. Minggu pertama dia orang seronok dengan tazkirah raya. Minggu kedua dia seronok dengan tazkirah saya sebelum berbuka puasa. Dan akhir minggu ketiga daripada 30 orang, 10 orang melafazkan syahadah. Allahu Akbar. Dan dia jatuh cinta dengan Islam. Kan? Dan keduanya yang dahsyatnya ada salah seorang daripada 10 orang itu. Bukan dia adalah ketua keluarga. Dia balik dan dia islamkan mak dia, ayah dia, anak-anak dia, ipaduai dia. Lebih daripada 17 orang memeluk Islam. Tapi dengan satu syarat. Akhlak yang baik. Akhlak ni apa dia Ridwan? Pameran diri, sikap, komunikasi, percakapan kita baiki ni cara kita bercakap cara kita berkomunikasi eh cara kita berakhlak uh, dan akhlak ni yang saya kata saya selalu terapkan kemahiran sosial berjumpa dengan non muslim jiran kita macam mana not yet muslim jiran kita macam mana macam saya Riduan eh saya cerita sikit bila sambutan eh uh, Wali saya akan bagi kek pada jiran-jiran saya yang belum islam baik-baik lah. Uh, saya pun cakap apa-apa yang patut. Yang nombor dua, uh, bila kongsi Fak Chai, saya pun bagi kek. Bahawa jiran saya ni ada 20 orang non-Muslim. So, saya bagi kek kat mereka. Bagilah. Dengan niat dakwah, akhlak, nak tengokkan ustaz-ustaz ni bukan teroris, bukan pengganas, tapi full of love. Wallahualam. Saya rasa kat situlah kita kena kaitkan dengan hujah Islam memang agama menjaga kebajikan sebab tu kita kena ambil tahu apakah akidah dan jiran-jiran kita Wallahualam baik terima kasih ustaz sebenarnya ustaz tuan puan-puan yang -puan, rahmati Allah Subhanahu wa taala kalian kebajikan kalau kita bercakap tentang dakwah sebenarnya kebajikan itu adalah salah satu dakwah yang bagi saya paling berkesan. Saya minta izin, saya saya buat buat, buat sedikit apa ni. Tadi ustaz kata kita cakap balik apa yang majlis berbuka puasa bersama dengan uh, masyarakat non-muslim di Masjid Sultan Iskandar, Bandar Datuk On, Johor Bahru. Pada hari tersebut, non-muslim yang datang itu itu adalah anjuran apa Masjid Sultan Iskandar yang di bawah uh, wakaf An-Nur Corporation Berhad di mana tempat saya bertugas. Jadi enam muslim yang datang adalah seramai 350 orang dan mualaf 150 orang. Of course dengan kerjasama NGO-NGO yang lain. Jadi a uh, daripada 350 enam muslim yang datang ustaz, saya nak bagi update sikit. Satu orang daripada mereka telah mengucapkan dua kalimah syahadah selepas itu beberapa bulan selepas itu. And ada lagi lagi dua orang Tengah kita uh, Tengah hole lah Tengah hole Macam tu Sebenarnya kebajikan itu adalah Salah satu langkah dakwah Yang sangat-sangat berkesan uh, Saya cuma berkongsi ini sebagai Motivasi uh, Bagi semua yang mendengar Saya terlibat dalam dakwah Saya masuk Islam pun tak sampai 10 tahun Baru dekat 10 tahun Jadi terlibat Dengan dakwah ni Berapa tahun lah sangat Tapi ada orang yang jauh lebih hebat tapi hebat bukan Itu hanya untuk bekalan Akhirnya kepada diri kita Saya rasa tujuh, lapan tahun Saya terlibat dalam usaha-usaha dakwah ini Tidak kurang daripada lima puluh orang Yang telah disyahadahkan dia Berapa? Tidak, tidak kurang daripada lima puluh Dan itu itu antara kita dengan Allah. Tapi dikongsikan supaya uh, buat motivasi buat semua. Jikalau seorang mualaf boleh buat, kenapa kita semua tak boleh buat? Sebenarnya daripada syahadah tu kebanyakannya bukan melalui hujah, kebanyakannya adalah melalui kebajikan. Apabila kita memberikan kebajikan, orang nampak keikhlasan kita. Bila kita berikan kebajikan, orang akan rasa kita ikhlas, kita tak ikhlas, kita tak payah bagi tahu, orang akan rasa orang lapar tak cukup makan ke apa kita macam mana kita nak cakap pasal solat kita macam mana kita nak cakap tentang akidah kita mesti settlekan perut mereka dahulu kemudian kita buat betul-betul kita tak harapkan apa-apa orang akan rasa bila dah sampai ke tahap macam tu orang akan macam saya dulu saya nampak orang Islam baik saya nak ikut sebab tu Allah bagi saya hidayah jadi begitu juga ada of course ada yang kita memberi hujah kita memberi penerangan tapi kebanyakannya melalui melalui kebajikan masuk tahap kedua dia akan berfikir bila dia berfikir setiap orang dia ada manusia Allah kurniakan kita dengan akal itu yang membezakan kita dengan haiwan jadi kalau seseorang itu dikurniakan dengan akal yang sihat barang siapa yang dia memikir barang siapa yang dia mencari kalau dia cari dia kaji kalau dia cari Tuhan tidak ada tuhan yang lain dia akan jumpa melainkan Allah kalau dia mencari dengan sebenar-benarnya sesuatu agama yang benar dia tidak akan jumpa agama lain selain daripada Islam jadi kalau kita lihat di luar sana orang yang membantah dan juga sebagainya bukan mereka sudah kaji tak mereka tak tahu langsung tentang Islam mereka hanya membantah berdasarkan nafsu orang kata Islam buruk orang kata Islam pengganas orang kata bukan mereka tahu itulah sebab tu kita sebagai umat Islam kita kena tunjukkan kita kena tunjukkan ha macam tu jadi itulah ustaz jadi ustaz apa mungkin ustaz boleh kongsi sikit apa yang Ustaz buat dengan AADK tu apa semua Mungkin sebagai ramai orang mungkin fikir eh, macam mana saya nak buat dakwah sedangkan saya sendiri pun tak okey Ataupun dakwah itu ada kerja-kerja kerja Ustaz Ustaz macam mana tu badan basic kita nak buat kat dakwah tu Ustaz Okey macam mana Ustaz baca ayat tadi Kuntum hayra ummati uhrijat linnas ta'muruna ta bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa kita ni Memang Allah jadikan adalah sebaik-baik umat dengan tiga sifat, tiga ciri. Pertama, menyeru kepada kebaikan. Dajak orang buat baik. Second, mencegah kepada kemungkaran. Memberi nasihat supaya orang jangan jadi penakit dada. Jangan jadi orang jahat, jadi orang baik. Kata Sayyidina Ali. Sayyidina Ali pesan dia yang agak masyur. Jadilah orang baik. Orang baik. Bila dia ada. Dia disenangi. Bila dia tiada. Dia dirindui. Bila dia mati. Dia ditangisi. Jangan jadi orang jahat orang jahat, bila dia ada, ditakuti. Bila dia tiada, dia dikeji. Bila dia mati, ramai orang gembira dengan kematian dia. Tentu ada perempuan muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah. Ini dakwah. Dan yang lain, menyeru kepada uh, beriman kepada Allah Ta'ala. Beriman ni maksudnya bukan sekadar mempercayai. Level ayat ni sudah merasai. Merasai Allah tu ada. Dalam dakwah kita. Allah akan turunkan pertolongan. Tadi kata dah padai baru boleh berdakwah. Kerja-kerja kerja-kerja us, ustaz dakwah ni tak. Dakwah ni adalah kerja setiap umat Islam. Selagi dia memegang kalimah la ilaha illallah, dia dah berdakwah. Contoh dia seorang muallaf memeluk Islam. Bila dia peluk Islam, dia kena jadi orang yang lebih baik daripada sebelum Islam sebelum Islam dia bergaduh dengan mak ayah. Tapi selepas memeluk Islam dia jadi anak yang baik. Sebelum Islam dia jadi seorang suami yang panas. sebar. Lepas memeluk Islam dia jadi suami yang sangat lemah lembut. Baik pada isteri dan anak-anak. Semua itu diperhatikan dengan mata dan akal manusia. Akan melembutkan hati-hati mereka. Kenapa Islam eh. Boleh melembutkan seorang yang padas barat. Kenapa Islam boleh mengubah dunia. Seorang lelaki yang ingin membunuh Nabi. Memijak kepala adik ipar dia. Bila dengar kalimah Poha. Oh, Ayat 1 hingga 5. Lembut hatinya. Akhirnya. Orang yang ingin membunuh Nabi ini, Sayyidina Omar ini, begitu pada awalnya manusia yang membenci Nabi, tetapi bila Islam masuk ke dalam hatinya, dialah manusia yang paling sayang Nabi. Dan akhirnya, kuburnya bersemadilah dia sebelah kubur Nabi. Masya Allah. Tuan-tuan dan perempuan, muslimin dan muslimat. Kebenaran ini ditulis dalam sebuah buku oleh Michael Hishat. Buku ini menggambarkan sepuluh manusia terhebat di dalam dunia. Dan buku ini dapat kecaman daripada uh, agama lain. Kenapa kau meletakkan Muhammad itu sebagai orang nombor satu. Di dalam buku kau, jawapan dia. Sedangkan Muhammad itu penipu, apa semua orang cakap. Dia kata, mustahil. Sehingga 1,400 tahun tentang sesuatu Islam telah berkembang. Islam telah berkembang dengan baik dan mustahil 1400 tahun Islam terus berkembang dan hmm. tidak ada seorang di kalangan mereka mengatakan Islam ni uh, adalah agama penipuan. Tak ada. Makin lama dia berkembang. Makin apa -apa berkembang. Dan agama lain sebenarnya tidak berkembang. Agama lain merosot dengan kedatangan Islam. Cuma kualiti umat Islam ketika berkembang tu seperti buih-buih di lautan. Nah, bye. Bahaya umat Islam Tapi mereka ni Islam pada nama je Walaupun dia Melayu Wallahualam Saya rasa uh, Soalan yang tu terjawab uh, Tapi saya nak tambah sikit Saya dah beritahu eh Wasiat daripada ayah Omar Abdul Aziz Melakukan Jaga rakyat yang miskin So, akhlak Omar Abdul Aziz adalah menjalankan amanat tersebut. So, dia kena ingat, dalam Islam, mengajak orang ke pertama kebaikan, kedua akhlak. Akhlak. Ada seorang kawan saya, dia cerita lama tahun, tahun, 89 ke 90. Kisah di berlaku di Ulu Langat. Haji ni haji senyum. Haji ni haji senyum. Dan dia ni beli beras anak dia lapan orang ke sembilan orang. Beli beras uh, tak banyak. Dulu ada sekati tau. Sekati. Beli beras sekati, telur beli sikit-sikit uh, lah. Dia beli barang sikit-sikit. Lepas tu orang tanya, Cina yang jaga kedai uncit dia tanya. Haji, apa pasal you senyum saja? Eh, sebab saya orang Islam. Tengok eh. Tengok cara dia jawab. Apa pasal Haji buka senyum saja? Ma? You anak ramai, you beli sikit-sikit saja barang. Dia kata, kenapa you senyum? Sebab saya orang Islam. Ha, nampak? Jawapan dia tu top. Masuk nanti. Apa yang no. tu? Jadi, dia pun heran. Kenapa you tak nak beli banyak-banyak mah? Islam dia tak kasi. You mau angkat lah itu 10 kilo kan, 5 kilo kan beras. Eh tak. Islam tak kasi hutang-hutang mah. Islam tak galakkan hutang mah. Tengok. Dia apa pun jawapan daripada mulut ni Islam. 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 Ha. Oh ya kah? Tapi ramai orang Islam hutang sama saya mah. Tak bayar lagi. <laughs> dia kata itu bukan ikut Islam. Dia nama saja Islam tapi dia tak ikut ajaran Islam. Masya Allah. Tuan-tuan perempuan muslimin dan muslimat. Dan akhirnya dalam bulan Ramadan uh, dia jatuh cinta dengan Haji ini, sebab Haji ni penuh getah. Dia tetap penuh getah. Dan juga orang yang suka berkebun. Tengok. Akhirnya Cina dia kata, oh you boleh puasa, you kerja kermun, you tak makan, tak minum. Islam memang ajar umat umat dia hidup susah. Tapi mesti kuat. Bukan lemah. Oh you. Akhirnya, tak tahan. Haji Haji, you kasih sama saya apa macam mau macam mana mau masuk Islam, diajar. Tuan-tuan, dan perempuan mesti minum sebab akhirnya keluarga ni memeluk Islam mak, ayah, uh, ada dia memeluk Islam. Tak silap saya ada bunyi yap-yap lah belakang dia macam tu. Dan sekarang ni dia jadi pendakwah untuk menyebarkan Islam di Malaysia. Wallahualam. Tapi nama betul saya lupa. Wallahualam. Allah subhanallah. Saya tambah sikit Ustaz. Bercakap tentang uh, ahlak si ni. Uh, uh. Saya saya nak ceritakan pengalaman sendiri lah. Tadi Ustaz kata kan biasanya kadang-kadang mualaf ni bila dia memeluk agama Islam lepas tu keluarga ah. dia bantah kemudiannya keluarga dia nampak perubahan akhirnya keluarga dia terima saya nak cerita sedikit pengalaman ah. saya bukan saya saja kebanyakan mualaf yang kita dengar mempunyai oh. uh, pengalaman yang hampir sama contoh seperti saya bila mula-mula 2 3 hari sebelum saya nak memeluk agama Islam saya telefon ibu ah. saya saya nak bagi saya bagi tahu kata saya nak peluk Islam Kan? Saya carilah alasan. Ibu saya pun pujuklah lah saya balik. Pujuklah lah saya balik. Akhirnya saya dah tak ada dah mati, mati akal. Saya bagi tahu sebenarnya saya telefon ni untuk nak bagi tahu saja. Bukan nak minta izin. Kan? Jadi ibu saya ni marah. Marah yang teramat-amat sangat sampai dia marah saya dalam bahasa oh. Melayu. Oh, kasar mencarut lah. Bahasa Kedah semua keluar lah. Kan? Lepas tu mak saya kata apa? Mak saya kata kita, saya tak pernah lahirkan awak. Kita putus hubungan mula hari ini. Ayah saya tak Allah jawab telefon saya. Ibu saya tak jawab telefon saya. Setiap hari saya telefon, saya tahu mak ayah saya sedih. Mak mestilah sedih. Kan? Sebab dia yang lahirkan saya kan? Jadi dia tak faham. Dia tak faham. Dia tak tahu langsung tentang Islam. Dia tak faham apa itu Islam. Jadi mereka pun bantah. Mereka tak jawab telefon saya selama 4 bulan saya mesti dekat Ah, tapi bila selepas 4 bulan saya pun dah kahwin. Ha, jadi daripada asalnya tak boleh balik, tak dibenarkan balik, akhirnya balik dan secara perlahan-lahan mereka menerima saya. Bila menerima saya, jadi lama kelamaan hubungan tu jadi sangat baik, lebih baik jauh sekarang ni, jauh lebih baik daripada daripada hubungan saya dengan ibu ayah saya sebelum saya Islam. Mungkin adik saya tengah tengok, mungkin mak cik saya tengah menonton sekarang ni yang bukan Islam. Mak saya bagi tahu dekat ibu mentua saya apa? Ibu saya bagi tahu dekat ibu mentua saya dia kata dia syukur sangat dia pakai perkataan syukur. Cakap bahasa Melayu dengan mak mentua saya. Dia kata syukur sangat ni wan ni masuk Islam dia kata. Sebab apa? keluarga saya boleh terima sebab dia nampak perubahan pada diri kita dia nampak apa nilai Islam yang kita bawa contohnya sebelum Islam kita tak pernah uh, cium tangan mak ayah and kita tak pernah peluk dia benda ni dia uh, satu perkara yang sangat awkward di dalam uh, budaya orang bukan Islam uh, anak bila dah besar cium tangan mak ayah tak pernah jadi peluk mak ayah jarang lah macam tak pernah nampak lah tapi bila kita masuk Islam kita diajar dengan nilai-nilai macam tu so mula-mula mm -hmm. dia akhwat dia kekok tapi lama-lama dia selesa kan dia selesa mm hari-hari -hmm. call yang benda yang tak tak jadi sebelum Islam pun sebenarnya kan uh, itulah apa alhamdulillah itu dia membawa uh, membawa satu nilai yang sangat-sangat penting dan kita sebagai orang Islam bagi saya sifat yang paling utama yang kita perlu ada adalah sifat kasih dan sayang. Kasih dan sayang kepada bukan kepada umat Islam sahaja. Kasih dan sayang itu se kepada semua makhluk ciptaan Allah. Kita kena ada kasih kepada orang-orang yang bukan Islam. Sayang, at least at least kita tahu bahawa dia berasal daripada kita semua adalah umat Nabi Adam. Kalau kita ada perasaan benci, macam mana kita nak sampaikan dakwah? Sedangkan dakwah itu kena disampaikan secara kasih sayang Ustaz saya pula cakap banyak Ustaz <laughs> Ustaz kita dah waktu kita dah 10.20 kita ada lebih kurang 10 minit ke uh, ke 15 minit lah kan uh, jadi apa lagi Ustaz, apa Ustaz cuma apa saya saya teringin nak dengar apa cita-cita uh, ustaz kan. Saya pernah dengar ceramah ustaz kan. Eh? Benda tu bila ustaz cakap sekali, saya pop terus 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 dia terus capture, dia scan dia lekat dekat otak. Ustaz kata apa? Ustaz kata cerita-cerita saya saya hendak mati dalam ceramah. Ustaz, mana datang? Kenapa? Dan mana datang? Kenapa ustaz? Mungkin nasihat motivasi bagi kita okay. semua. So, oh, Beginilah Terima kasih pada Ridwan Tan Alhamdulillah Secara ringkas dan mudah uh, Saya Orang yang Do'a Saya tak tahu jalan Nak masuk syurga ni Jalan mana Yang layak untuk saya uh, Dan saya Kalau boleh Biarlah Bila kena kanser pun Anggap saya harap kanser saya ni menjadi dakwah untuk orang hampir kepada Allah. Walaupun lepas 1 Februari 2017, perut saya dibedah. Uh, apa ni? Kemudiannya, usus saya dipotong 1.4 meter. Kanser yang ada dalam besar ketayap ni berjaya dikeluarkan daripada perut saya. Jadi, Uh, yang satu benda yang saya nak share ketika saya koma tu saya mimpi saya bertawaf dan kemudiannya setiap kali isteri saya cakap setiap kali masuk solat azan saya akan bangun tayamum padahal penuh waya ni dekat mulut saya ni ada satu pipe panjang sampai ke perut saya keluarkan cecair warna hijau lebih kurang empat beli. Lepas tu. Macam-macam waya lah. Sini waya. Sini waya. Atas katil tu. Saya tayamu. Saya ni. Saya solat. Dan keadaan barik. Lepas tu saya tidur balik. Saya koma balik. Empat hari macam tu. Lepas tu. Allah. Saya, saya koma pun. Saya mimpi. Saya tawaf. Kata Abah. Ha, itulah tu lah dia. Lepas tu. Alhamdulillah. Allah pinjamkan umur. Sampai ke hari ini. Sebab tu dalam bulan Februari ni Kalau hari-hari saya ceramah pun Saya tak apa Sebab saya nak ucapkan terima kasih kepada Allah Kerana masih hidupkan saya lagi Di atas muka bumi Dan kalau ikutnya Negeri Johor ni negeri kesayangan saya Sebab saya paling banyak ceramah Di Johor Dan pejabat saya pun Di Johor Pejabat saya, NGO saya di Johor ha, tu bila Jabatan Agama Islam Negeri Johor kata kita mementingkan penceramah-penceramah yang dalam Johor. Itu, eh, saya pun tak apalah. Eh, saya orang KL. Tapi dia tak tahu. Saya memang pejabat saya di Johor. Itulah dia. Dan apa berlaku tu di uh, uh, Bandar Baru Uda. Global Air Relief. Itu NGO saya. Dan apa berlaku tu perempuan Bila saya banyak kali ceramah di Johor sebulan tu 4 hari je kadang-kadang saya ada ke rumah Johor Pindang Johor Pindang dua ni 4 hari je, saya ada dekat satu gih sangat kalau saya mati di rumah akibat kanser ataupun mati ke hospital akibat kanser saya rasa rugi sangat sebab kalau saya dah peruntukkan jiwa saya untuk ceramah untuk dakwah rugi sangat mati di atas katil kalau boleh Allah pilihlah saya mati ketika saya berdakwah. Ataupun berceramah. Itulah cita-cita saya. Sebab pada saya. Dakwah ini. The real mati level marketing ciptaan Allah. Kalau anda berjaya. Masukkan seorang lelaki. Seorang lelaki ke dalam Islam. Dia pastikan isteri dia memeluk Islam, anak-anak dia solat dan dia pastikan cucu cicit dia solat. Dan dia pasti cucu cicit dia akan kahwin dan pastikan cucu cicit dia akan solat. Selama mana keturunan ini mendirikan solat, pahala dia masuk ke dalam akaun kita tanpa mengurangkan pahala orang yang mengamalkan, melakukannya. This is the real multi-level marketing ciptaan Allah. Kerana Allah, Tuhan yang maha kaya. Dan Allah membagi mata wang akhirat nanti adalah pahala. Kalau kita bawa ringgit Malaysia pergi ke US, ringgit Malaysia tak boleh diguna. Perlu ditukar dengan mata wang US dollar. Begitu juga dengan negara negeri kubur ataupun alam barzah. Begitu juga dengan di hari akhirat iaitu pahala. Pahala ni Allah beri pada amal kebajikan kita. Dan dia, raja segala amal kebajikan, raja segala ibadah adalah solat. Raja segala amalan adalah dakwah dan sedekah. Sebab tu banyakkanlah dakwah. Dakwah ni kita buat hari-hari kat Facebook ni. Siapa yang share Share video ni pun dianggap dakwah Tiba-tiba ada yang non-Muslim memeluk Islam Ada ah orang Islam dia memeluk Eh dia ni Belum 10 tahun berdakwah Eh belum 10 tahun Masuk Islam Tapi dah 50 orang dia Islam dah Eh malu lah aku Aku tak ada seorang pun aku Islamkan Alhamdulillah sebab tu saya rasa daripada saya muda, sampai ke hari ini saya betul-betul minat -betul pada dunia dakwah. Sebab tu saya campur budak dadah. Kita jaga budak dadah 3,800 orang. Kita jaga yang perempuan mengandung anak luar nikah 680 orang. Ada yang berubah jadi baik. Ada juga yang kekal dengan tabiat lama. Sebab kita bukan pemberi hidayah. Kita hanya pendakwah. Begitu juga di lorong LGBT Kita berdakwah dah hampir 18 tahun di lorong LGBT Dan 10 tahun Jaki mempunyai kepakaran saya Untuk berdakwah pada mereka Bukan semua yang berubah eh? Sebab Dia kena ingat Dia kena ingat satu perkara Saya selalu cakap benda ni Orang tanya Ustaz kenapa Dulu Mak Jah ni dulu dah berubah Tiba-tiba kembali balik pada tabiat asal Ustaz tak sedih ke? Ya? Eh, hey, hey, saya gila. <laughs> saya kata, saya tak sedih. Saya tak kecewa. Sebab saya berdakwah bukan untuk mengubah manusia. Saya berdakwah just to make Allah happy. Allah happy dengan saya? Saya nampak orang jauh daripada agama, saya dakwah dia. Kalau dia nak masuk Islam, tak masuk Islam, tak apa paling tidak masa saya berdakwah Allah happy tengok saya. Cukuplah. Pada saya kalau saya sakit kanser pun Allah happy dengan kanser saya. Alhamdulillah. Tak ada masalah. Yang penting my life just to make Allah happy. From where? Quran. Quran say what? Wa ma khalaqtu jinna wal insa illa liya'budun. Tidak aku jadikan jin dan manusia just to make jadi hamba yang baik. Aku beribadah. Tidak aku jadikan jin dan manusia melainkan untuk beribadah. Ibadah abdi ataupun ibadah ni tuan-tuan dan perempuan muslimin dan muslimat kata Imam Hasan Al-Banna apa eh, Imam Hasan Al-Basri apa saja yang anda lakukan Selagi tidak bertentangan syariat, itulah ibadah. Faham eh? Untuk gembirakan Allah, itulah ibadah. Berkerja ibadah, tidur ibadah, bersama isteri, bersama suami ibadah. Apa saja yang kita buat, 24 jam ibadah. Dengan syarat, just to make Allah happy. Kita berikas, kita berdakwah, kita jaga tepi kain orang. Bukan untuk Mengubah manusia Bagi tujuan pertama Tapi untuk Gembirakan Allah Dan Allah akan gembirakan saya Dengan orang yang saya dakwah itu Mengamalkan Islam Ramai Superham. Alhamdulillah Saya cuma tak nak sebut Berapa ratus orang yang saya Islamkan Betul. Sepanjang hidup saya Itu saja Tapi uh, saya happy. Saya happy bila Allah happy dengan kerja dakwah saya. Wallahu a'lam. Hakikat dakwah itu, Ustaz, hakikat dakwah itu adalah kembali kepada diri kita juga. Kita yang perlukan dakwah tersebut, bukan orang yang perlukan dakwah kita. Kita yang perlukan dakwah itu, mengingati diri ini. Cuba bayangkan tuan-tuan dan -tuan, puan, sekiranya contoh macam saya, saya masuk Islam, Allah jadikan ada asbab sebab seseorang yang menunjukkan keindahan Islam tu kepada saya. Jadi sebab dia daripada situ trigger penerangan dia kepada saya, saya memeluk agama Islam. Sekarang dia tak tahu pun saya kat mana. Dia tak tahu pun saya buat apa. Tapi segala perkara yang saya lakukan, segala kebajikan yang saya lakukan, dia dapat pahala tanpa dia tahu sehingga ke akhirat nanti. InsyaAllah. So, Ustaz, Ustaz pun perlu rehat. Ustaz pun tak boleh lama-lama sangat. InsyaAllah. Jadi, apa nama... Uh, Allahumma salli ala Muhammad apa uh, jadi kita penghujungnya lah penghujungnya kita uh, promote sikit lah kan jadi ramai di sini follower Ustaz Nafia jadi kalau nak beli kereta boleh cari Ustaz ya betul kan Ustaz <tik> uh, pakai MyV jual Lamborghini jangan uh, ramai kalau siapa nak beli Lamborghini dan juga sebagainya <tik> uh, sila cari Ustaz sekejap uh, Okay. So, siapa okay. nak bantu dakwah Ridwan Tan Boleh cari nombor account Ridwan ada nombor account oh, Ada ustaz suruh-suruh Saya lepuh dekat description tadi Okay uh, <laughs> Ni siapa-siapa yang nak bantu Ridwan Tan berdakwah 10 tahun Lebih 50 orang diislamkan dia, dia memang Saya kenal dia ni Dia banyak bantu kerja-kerja Kerja-kerja dakwah Melalui wakaf An-Nur Dan tolonglah tuan-tuan Pada saya tolonglah Ridwan Tan Tuan-tuan Orang yang berdakwah pahalanya dapat pada orang yang bersedekah. Ha, besok saya cerita pasal Ridwan ya. Eh. Kau siap Ridwan. Dah motivasi pagi saya nak cerita pasal <laughs> Yang nombor dua. Yang nombor dua. Orang yang berzikir dapat pahala, yang dapat pahala zikir itu tanpa dia berzikir orang yang sedekah. Orang yang uh, mengaji Al-Quran juga dapat pahala mengaji Quran dia itu tanpa mengurangkan pahalanya ada orang yang bersedekah sebab terhimpun, terhimpun semua pahala dakwah, semua pahala ngaji Quran, puasa apa semua ni pada orang yang bersedekah. Eh? Pada mereka sebab tu ada satu rahsia. Saya pemalas nak puasa Isnin Khamis. Tapi hari Isnin Khamis saya akan jamu bagi sedikit peruntukan pada anak-anak yatim, anak-anak hafiz Al-Quran berbuka puasa. Ah, ha, teknik dia. Sebab Nabi cakap mereka yang menjamu orang berbuka puasa akan dapat pahala puasa dia. Sebab tu saya suka sedekah Isnin dan Khamis. So, jom kita bantu Ridwan Tan untuk berdakwah. Ridwan Tan telah mengislamkan lebih kurang 50 orang. So, kita nak dapat pahala Ridwan Mengislamkan orang lain selepas ni Dengan dakwah-dakwah dia Let's go Jangan kedekut duit kita Sebab duit yang kita simpan Belum tentu duit kita Duit yang kita sedekah pada Perjuangan Ridwan Tan Akan menjadi Duit kita di akhirat nanti Itu geng Itu Saya minta maaf Ridwan Kalau ada bahasa baik, saya salah silap so... uh, Yang baik eh, Saya pantun sikit boleh Ridwan Boleh-boleh boleh, silakan Kan? Cina ada Cina, pantun Cina. tak? Ha? Eh, eh, Ridwan, Cina, Cina pantun. ada pantun. Aduh, tak pandai Ustaz. <laughs> Cina dia dia tak ada pantun, dia ada macam puisi, ha macam tulah. Okey. Translate pantun saya pada bahasa Cina. Saya nak dengar malam ni. Oh, subhanallah. Allah akbar. Okey, saya, saya saya. Ready, uh, ready. Okey. Eh uh, Indah sungguh bulan purnama cahayanya sampai ke kampung Tanjung berceramah bukan untuk ternama berdakwah bukan untuk disanjung okey translate uh, apa dua, dua, dua rangkap yang belakang tu apa ustaz berceramah Berda bukan tu ternama. Masya Allah. Okay. Okay. Berdakwah bukan untuk disanjung. Hmm. Okay, translate. Saya nak apal, nanti saya nak cakap ke orang geng-geng Cina ni. Duk. Okay. Dia kena ada ni sikit kan? ，月亮圆真美丽。月光照亮至港口，演说不是因为名义，宣教不是因为职位。Dia ada ada perkataan sikit yang saya kena ubah nak cantikkan lagi. Lebih macam tu lah, Sat. Alhamdulillah. Okay. Toje. Allah Akbar. Toje, toje basa saya juga ingin nak mengambil ber peluang ini ya uh, ingin nak apa promote kepada tuan-tuan puan bukan untuk promote lah, untuk memberitahu apakah usaha-usaha yang kita lakukan. Kebiasaannya banyak usaha kebajikan itu uh, yang kita lakukan adalah melalui pelbagai NGO dan juga uh, melalui uh, Wakaf An-Nur di mana tempat saya bertugas ya Masjid Sultan Iskandar. Tetapi persiapan kita juga saya dan juga apa mengusahakan menggunakan platform Uh, digital uh, apa platform digital yang ada sekarang ni especially sekarang ni musim uh, pandemik COVID-19 so kita utilize kita maximize apa uh, skala apa uh, Allah Subhanahu platform digital yang ada supaya dapat menyampaikan message kepada uh, lebih ramai orang jadi yang pertama sekali ya saya ingin, nak apa ni sini uh, kita ada page uh, bukan channel YouTube nasihat mu'alaf Ridwan Tan. Ha, di sini adalah setakat ni ada beberapa video. Ya, YouTube channel nasihat mu'alaf ini memaparkan tentang kisah-kisah dakwah, orang yang terlibat dalam usaha dakwah, bagaimana mereka lakukan bagaimana mereka istiqamah apa yang mereka buat dan juga ada sedikit perkongsian daripada hati iaitu saya ada segmen nasihat hati daripada saya insyaallah pada masa, apa pasal terdekat ni saya akan buat lagi segmen yang baru di channel YouTube Nasihat Muallaf iaitu apa penerangan ataupun tadabbur al-Quran dalam bahasa Mandarin dan juga apa nasihat daripada hati kemudiannya Uh, kemudiannya kita uh, saya juga kita juga ada Facebook uh, page nasihat muallaf yang sekarang ni tengah live ya dengan uh, page Ustaz Hanafi. Kemudiannya uh, apa dengan apa uh, macam contoh seperti Facebook uh, page nasihat muallaf ni minggu ni saya bersama dengan uh, Fadzil Ustaz Hanafi minggu depan insya-Allah akan bersama dengan pegawai Majlis Agama Islam Wilayah Persekutuan ya untuk membincangkan tentang Baru-baru ni isu, ada dakwaan kata zakat tak disalurkan ke mana perginya duit zakat. Tuan-tuan dan puan-puan, saya adalah hasil zakat. Kalau tak ada zakat yang membantu saya uh, untuk saya pergi belajar, mencari ilmu, tak adalah saya hari ini. Saya adalah hasil zakat, anak saya adalah hasil zakat. An. Jadi, kita dapatkan pendedahan sendiri daripada uh, apa pegawai Majlis Agama sendiri ke mana pergi ni zakat itu disalurkan. InsyaAllah minggu satu lagi uh, sama ada aku, saya akan bersama dengan Dr. Said Syaizan iaitu penolong mufti Wilayah Persekutuan ataupun dengan uh, ber, ber, bercerita tentang uh, apa akidah ajaran sesat dan juga sebagainya dan ataupun dan kemudian bersama bersama pula dengan Ustaz Rushti Al-Jauhari ha macam tu. Berbincang tentang bab sunnah pula insyaallah itu secara mingguan. Oh best Ustaz Rusdi. Ah itu bercerita tentang sunnah dan juga pemberian uh, hadiah daripada uh, Islam kepada bukan Islam. Kemudian setiap Selasa kalau tuan-tuan puan-puan follow page Facebook Masjid Sultan Iskandar ataupun Facebook Nasihat Muallaf uh, kita ada live uh, pengajian fardu ain dalam bahasa Mandarin. Alhamdulillah itu pun uh, Flower agak ramai juga uh, Itulah antara usaha-usaha Yang saya uh, kita lakukan Akan datang juga ada satu segmen Macam hari ini The Dean Talk Ada satu lagi program lain The Money Talk Untuk memberi motivasi kepada umat Islam Bagaimana kita melakukan pengurusan keuangan Supaya kita dapat menguruskan hidup kita dengan baik uh, Macam tu. Itu motivasi Itu segmen motivasi uh, InsyaAllah Uh, jadi itu antara program-program yang dilakukan selain daripada itu uh, kita juga saya juga ada buka apa kelas bahasa Mandarin dan juga kelas bahasa Arab yang disampaikan oleh Al-Fadil uh, Ustaz Fahmi. Uh, Ustaz Fahmi Alamin. Uh, Ustaz Fahmi Muhammad Muhammad Fahmi uh, al Azhari. Ha ya, yeah, minta maaf nak cerita saya dulu. Okey, ah uh, saya buka dengan satu kelas uh, bahasa Arab dalam uh, menggunakan atas talian tapi Ustaz Fahmi yang mengajar dan saya sendiri ada satu kelas bahasa Mandarin untuk golongan dewasa uh, bolehlah kalau nak tahu lebih lanjut boleh PM saya daripada page nasihat mu'alaf ataupun boleh PM saya daripada profil sendiri insyaAllah itu sedikit sebanyak yang kita usahakan Ustaz Ustaz ada apa-apa kata uh, penghujung nasihat akhir closing penutupnya saya hanya doa saya hanya doakan uh, Ridwan berjaya dalam usaha dakwah Ridwan terus memakmurkan masjid uh, dan membantu wakaf An-Nur dan juga mengislamkan sahabat-sahabat kita dan saya nak tutup sikit dengan perkataan daripada Imam Asan al bannar Ridwan teruskan kerjanya tu cuma saya nak menyeru pada kaum Melayu kita uh, dan mereka yang telah Islam Imam ash shahid Imam Al-Albanna beritahu kita ketika ini mengislamkan orang Islam itu lebih penting daripada mengislamkan orang belum Islam dengar eh kerana dengan mengislamkan orang Islam itu mengamalkan sebenar-benar Islam maka dia tidak akan lupa dua perkara iaitu jihad dan dakwah okey sekiranya dia berdakwah maka dia akan bila orang Islam sedar tentang kepentingan dakwah maka dia akan berdakwah maka berduyun-duyunlah orang memeluk Islam dan saya tutup dengan satu surah iaitu surah pembukaan kota Mekah A'udzubillahi minasyaitanirrajim Bismillahirrahmanirrahim Iza ja anasrullah iwal fad وَرَأَيْتَ النَّاسَ يَرْحُلُونَ فِي دِينِ اللَّهِ أَفْوَاجًا فَسَبِّحْ بِحَمْدِ Apabila pertolongan Allah turun kemenangan akan muncul. Kamu akan melihat manusia berbondong-bondong memeluk agama Allah. Ucapkan tasbih. Mohon taubat. Sungguhnya Allah itu penerima taubat. Wallahu alam. Kalau ada sejarum patah, jangan disimpan dalam peti. Kalau sepanjang hidup saya ada buat silap dan salah, perkataan saya mengurus perasaan dan hati, Harap segala dosa saya diampuni. Wabillahi taufiq wal hidayah. Terima kasih Firdaus. Alhamdulillah. Terima kasih banyak-banyak Ustaz. Saya pun mengucapkan ribuan terima kasih kepada Ustaz sanggup bersama dengan saya pada malam ini. Uh, terima kasih kepada tuan-tuan perempuan yang menonton sampai ke akhir ya silakan share kepada profil masing-masing insyaallah setiap klik kita tu ada kebaikan insyaallah dan saya memohon maaf kepada tuan-tuan perempuan dan terutamanya pada ustaz ya atas kekurangan saya kelemahan saya budak baru nak belajar ustaz jadi moga uh, dimaafkan dan insyaallah Semoga apa perkongsian kita pada malam ini dapat memberi suntikan motivasi dapat memberikan satu ubat kepada hati kita, buat semangat kita semua supaya mendekatkan diri kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi kita tangguhkan dulu apa <coughs> majlis kita pada malam ini dengan wabillahi taufik wal hidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.